Baik. Ini kita masuk ke dalam tunnel, mungkin bunker yang terdapat di Penang Fort. Cukup-cukup untuk seorang dewasa bergerak. Selisih pun boleh ni. Terowong tunnel. Ketika serangan berlaku, maka kemungkinan besar pegawai tentera berada di dalam tunnel atau bunker ini untuk berlindung ketika serangan berlaku. Jom jalan di dalam tunnel dia, di dalam bukit. Dalam dia, dalam bangka, dalam terowong ni luas. Terowong asal, bukan asal. Ini bahagian ni, dua bahagian ni lagi. Tempat ni mana? Apa ni? Ammunition stand, tempat letak. Tunnel yang lain, yang nombor 8 ni. Tunnel ni cukup lengkap untuk berlindung daripada serangan-serangan, termasuk serangan gas. Memang hebat kejuruteraan British pada waktu itu semua. Mampu menahan daripada serangan gas juga oleh pihak. So, dalam tunnel ni ada banyak gambar.
tambang tentang keadaan Pulau Pinang pada waktu awal dulu kedatangan British. Boleh main tengok. Ini suasana dalam tanah, mungkin bangka dia. Zaman dulu tak ada lah kembang-kembang tu. Bila ada bahagian yang kita pesawat tak boleh masuk, lewat tak boleh masuk. Yang menyebabkan gambar di dinding dalam tanah atau bangka yang kedua ini, bahan-bahan sejarah. Itu nak pergi ke arah mana tak pasti, sebab tak boleh pergi. Okay, jangan lupa subscribe.